hai, assalamualaikum. Anda bersama saya lagi dalam channel Faiz Hadi. Spidey hari ni. Thank you. One regular latte. Yeah. Thank you. Thank you. Google je suci. So hari ni giliran isteri saya lah pula pergi vaksin. Itu juga, itu saya punya saya first time pergi vaksin. Tapi insyaAllah video kali ni saya akan buat totally dalam bahasa lorak Kelantan. Alright, so saya kita lagu mana hari ni kita buat special sikit version Kelantan. So ada dah viral viral dekat England, dekat London. Covid, situasi Covid di London, di UK ni makin okey, makin alhamdulillah. Semua boleh buat kerja macam biasa. Tapi mesti pakai mask lah. Cuma boleh buat aktiviti. Macam kita dekat Malaysia law ni masih lagi PKP. PKP 3.0. Jadi saya juga dapat tahulah info, share-share viral. Banyak hot tak segi ambil vaksin lagi. Apa lagu mana tu? Jadi di UK ni sebabkan ialah satu dia lockdown lama juga dulu. Rasanya November ke Oktober 2020 dulu dia start lockdown, and then baru March 2021 baru dia start release sikit-sikit aktiviti lah. Jadi hari ni boleh dah pakai longgar lah aktiviti dia. Tapi masih lagi kena jaga. Jadi Malaysia pun lagu tu lah, kena juga, kena jaga-jaga and kena start ambil vaksin. Sebabnya penting vaksin ni untuk kita jalani hidup kita jadi seperti sedia kala semula. Kau tengok sini. Nampak dah. Ni tempat orang tak ramah ni. Kita depan universiti ni. Tapi alhamdulillah lah. Masih lagi pakai mask apa semua. Allah, bateri nak habis. Lalu tengok ni. Ha, tengok. Jalan ikut. Nanti mana boleh belakang naik bas. Cuma bila dah lebas tu kena pakai mask lah. Bila masuk ke dalam kena pakai mask lagi. Tapi nak ayak weh. Bila dah cucuk vaksin apa semua, kes menurun, kita ikut SOP. Haa, lagu ni jadinya. Tengok. Oh, dulu kalau tak orang England ni stress juga, PKP semua. Idea lockdown sekali tu ya. Dia boleh jalan, molek, kubik nak pergi mana-mana boleh. Sampai tu jaga lagi SOP. Haa, nanti kita masuk bandar. Lagu tu lah pentingnya apa tu vaksin. Tengok ni, saya dah sampai dah di area stadium ni. Isteri saya pergi ambil vaksin kat situ, stadium. Macam di KL lah, di Bukit Jalil kan, dia buat kat stadium. So ramah mari cucuk. Ni pun mari untuk second dose, ramah mari untuk second dose lah di England ni, di UK ni. Jadi lagu tu lah, bakal-bakal lah ambil vaksin, insyaAllah. Saya doakan orang di Malaysia pun samalah dengan kami di UK ni dapat seperti sebelum-sebelum ni juga, jalankan aktiviti macam biasa, boleh hijau, yang penting boleh hijau. Sebab ramai yang terkesan pada PKP ni, ramai terkesan dengan sumber pendapatan. Jadi itulah pakat-pakat galakkan, jangan sebarkan berita-berita tak betul tu. Kalau boleh janganlah sebarkan. Kalau rasa dapat berita mengenai keburukan vaksin apa semua tu,
kita study dulu, kita baca dulu atau tanya mana bandar, jangan main tanya dalam group WhatsApp gitu je. Jadi apa dulu kita tu, sebabnya kalau kita tak ambil vaksin ni, apa cara lagi, apa cara lain lagi untuk kita lawan COVID-19 ni? Terpaksalah kalau nak kata ada komplot ataupun agenda di sebalik penyakit coronavirus ni, itu saya tak boleh kata apa, tapi benda ni dah kita terpaksa hadapi dan kita terpaksa juga cari penyelesaian. Antaranya sebab itulah, kalau ada cara lain ke, mungkin kita serah kepada pihak pemerintah lah. Kalau pemerintah kata ambil ubat, ambil ubat. Kalau kena ambil vaksin, ambil vaksin. Kalau pemerintah kata vaksin tak molek apa semua, kita ikut. Sebab benda tu kita serah kepada Allah Ta'ala lah. Jadi kalau salah ke apa benda tu, tak jatuh pada kita lah. Itu pemerintah yang kena jawab nanti. So jangan risau lah benda-benda lagu tu dah. So pakat cucuk vaksin lah. Jadi hari tu saya mari cucuk vaksin pun tempat sama juga. Saya hari tu boleh Moderna, jenis Moderna. Sini di UK sama ada Pfizer, AstraZeneca ataupun Moderna. So saya dapat Moderna hari tu. Jadi tempat cucuk dia situlah. Isteri saya baru pergi masuk sini. Dia baru first dose. Saya second dose saya boleh lapar pula rasanya. Gitu. Boleh lapar. Hak saya baca lah. Bila cucuk vaksin ni, first dose tu baru selapih baru. Gitulah nak senang ke. Baru selapih. Jadi bila betul-betul complete dose ni, second dose baru complete. Tapi ramai juga tanya tu, kalau bila cucuk habis vaksin ni tak kena ke coronavirus? Itu kita kena tengok. Saya nak explain pun tak boleh, takut berbeza jadi salah info kan. So saya tahu terdapat penyakit tu dia kita terlindung sikitlah. Boleh jadi kita pembawa. Kalau kita pergi pak orang ramai-ramai kan, kita akan jadi pembawa, kita yang bawa kumen tu. Jadi bila dah cucuk vaksin ni, insyaAllah kita akan, kalau kena COVID pun tak teruk lah. InsyaAllah. Nak hot variant, hot teruk lah ni, variant India. Hot makin teruk, senar tersebar. Tanpa bersatu hair pun boleh tersebar. Lepas tu tak ada simptom, terus kena nyakit dia, kena jadi kena apa, tahu-tahu teruk selalu. Pakat ambil lah vaksin. Itulah cara, antara cara yang kita boleh untuk kita boleh gerak pergi mana-mana, rentas negeri semula. Nak balik kapung pun kena mopok kita pun kena. Kena bagi galakkan lah, cucuk lah vaksin. Mopok kita ada kapung tu. Simptom-simptom selepas cucuk vaksin tu biasa. Saya baca tu. Dia kata kalau selepas cucuk vaksin tu demam macam saya itu, demam juga. Cuma itu antara tindak balas. Tindak balas vaksin dalam badan kita tu dengan badan kita. Kalau tak ada tindak balas, maksudnya vaksin tak jadi. Kalau saya baca lah gitu lah. Maaf kalau salah, komen bawah tu. Beres. So tengoklah keadaan di Leeds ni. Semua dah berjalan, hampir berjalan seperti biasa belakang dah. Sebabnya jumlah yang ambil vaksin pun dah ramai. Kes pun makin turun. InsyaAllah lah kita di Malaysia, insyaAllah. Kalau kita buat betul-betul, jaga diri kita, boleh pergi jalan mana-mana. Tengok, masih lagi pakai mask lagi. Walaupun boleh jalan, masih lagi ada SOP yang kena ikut lagi. Jadi bakal-bakal lah cucuk vaksin, follow SOP, insyaAllah. Kalau kebenaran retan negeri tu, insyaAllah nanti boleh lah. Macam di UK dulu juga, dulu tak boleh. Nah, ni boleh dah. Boleh mari jalan-jalan belakang. Okey. Apa ni, insyaAllah kita boleh lawan benda ni sampai berjaya. Okey. Teruskan berjuang. Pakai mask lagi. Dalam baru ni sepatutnya pakai mask lagi. Kalau naik kereta, naik Uber tu, naik taksi ke apa, masih lagi pakai mask. Tapi alhamdulillah, bisnes ke apa, kedai semua mula buka belakang dah. Cuma di UK ni, hamba rasa lah, tak dibenarkan lagi rentas negara. Rentas negeri boleh. Rentas negara, nak pergi ke negara lain rasanya tak boleh lagi. Melainkan ada sebab-sebab.
syarat-syarat dia lah. Kalau dia kena syarat dia boleh. Ni satu hari nanti ni di Malaysia gini lakon. Dia kata sih. Dia ambil vaksin. Kau ambil vaksin lakon. Ikutlah peraturan SOP tu. Apapun, saya nak ucapkan, saya doakan semua okey lah di Malaysia. Semoga semuanya comel, lepas PKP, kes pun makin menurun. Kalau nak compare kan, nak bandingkan di UK ni, katakan bagus lah. InsyaAllah Malaysia pun boleh, rakyat Malaysia boleh buat lagi bagus lah pada UK. InsyaAllah, saya rasa rakyat Malaysia sangat berdisiplin. Okey, takkan ambil vaksin, follow SOP. Jangan lupa, kita jaga kita. Bye. Assalamualaikum. Yang penting ialah kalau kita tak nak buat untuk kita pun, fikirlah orang sekeliling kita, orang ramah, orang kita sayang, mokok, anak-anak di rumah tu. Jadi boleh mikir sendiri lah apa yang terbaik untuk kita, sama ada di vaksin ataupun rasanya tak si vaksin. Jadi fikirlah yang terbaik, okey? Kalau katakanlah tak kira lah, tak kisahlah pasal nak mulakan balik kehidupan macam dulu tu, boleh jalan, tak ada rentan negeri, tak ada SOP. Takkan tak kisah tu, tapi fikirlah pasal keselamatan anak-anak kita, mak kita, tok kita, mak kita, rumah. So rasanya kalau fikir keselamatan demo ni, molek ambillah vaksin. Kau pandai lah kau, kau nak noyak pun pandai lah kau, pijak pada kita lah kau, okay? Fikir-fikirlah. Bye, Assalamualaikum.